Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hari ini kita akan belajar sejarah tingkatan 5 KSSM Bab 9 Dasar Luar Malaysia Dengan tajuk kecilnya Malaysia dalam Pertubuhan Kerjasama Islam Atau persekatannya OIC Baiklah sebelum cikgu nak mengajar cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni Agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain di bawah tajuk Malaysia dalam Pertubuhan Kerjasama Islam ataupun OIC, ada tiga perkara yang akan kita pelajari. Yang pertama, latar belakang OIC. Yang kedua, penglibatan Malaysia dalam OIC. Dan yang ketiga, sumbangan ataupun peranan Malaysia di dalam OIC. Okey, dari segi latar belakang OIC. OIC telah ditubuhkan pada 25 September 1969. Bersepena dengan persidangan dunia Islam pertama di Rabat Maghribi ketika berlakunya serangan ganas o Zionis terhadap Masjid Al Aqsa. Tujuan Pertubuhan OIC adalah untuk memperjuangkan kepentingan umat Islam dalam segenap bidang di seluruh dunia. Anggotanya adalah sebanyak 57 buah negara. Sejarah pelibatan ataupun perlibatan Malaysia di dalam OIC di mana OIC ini merupakan idea oleh Tunku Abdul Rahman. Bagi tujuan menjaga kepentingan masyarakat Islam di seluruh dunia. Asrat penubuhan OIC semakin kuat dalam persidangan pertama Kongres Islam sedunia rantau Asia Tenggara pada tahun 1964 yang dilakukan di Kuala Lumpur serta persidangan Islam antarabangsa yang diajukan di Kuala Lumpur pada tahun 1969. Jadi ada dua persidangan yang dibuat di Kuala Lumpur. Yang pertama persidangan pertama Kongres Islam sedunia rantau Asia Tenggara dan yang kedua persidangan Islam antarabangsa. Kesemuanya dibuat di Kuala Lumpur dan di dalam persidangan inilah, Tunku Abdul Rahman telah mengemukakan idea-nya untuk menubuhkan OIC. Selepas daripada itu, agenda yang diputuskan di Kuala Lumpur ini telah dibawa ke Rabat Maghribi sehingga membawa kepada tertubuhnya OIC. Jadi idea penubuhan OIC ini datang daripada Tunku Abdul Rahman demi tujuan menjaga kepentingan masyarakat Islam di seluruh dunia. Okey, peranan atau persembangan Malaysia di dalam OIC. Ada 10 kesemuanya. Yang pertama adalah Tunku Abdul Rahman. Selain memberi idea penubuhan OIC, beliau juga dilantik sebagai setiausaha agung OIC yang pertama. Kenapa dilantik sebagai setiausaha agung OIC yang pertama? Sebab beliau lah yang telah memberi idea ke arah penubuhan OIC. Kalau tak ada Tunku Abdul Rahman, maka takkan wujudnya OIC sehingga ke hari ini. Yang kedua, menjadi perantara dalam menyelesaikan konflik di Iran dan Iraq. Yang ketiga, menyokong perjuangan Mujahidin Afghanistan. Ingatlah Mujahidin tu di mana? Mujahidin di Afghanistan. Jadi bila disebut Mujahidin mesti ingat di mana? Di Afghanistan. Yang ketiga, yang keempat, sorry, yang keempat pendidikan, yang kelima tempat persidangan OIC. Yang seterusnya menyokong perjuangan rakyat Palestin. Seterusnya pemberian beasiswa Peminaan Universiti Islam Antarabangsa UIAM dan yang seterusnya Bank Pembangunan Islam ditubuhkan. Yang terakhir adalah Tun Abdul Ahmad Badawi dilantik sebagai Pengerusi OIC. Jadi semua sekali ada 20 sumbangan. 10 sumbangan Malaysia adalah OIC. Okey tengok dia punya formula. Rahman Hairan, mengapa pula Rahman Hairan ni? Rahman Hairan Muhyiddin dididik hidang tim bewak untuk banglah Apa yang membuatkan Rahman heran? Rahman heran sebab Muhyiddin dididik. Muhyiddin bukan setakat menghidangkan timbiewak, dia sebenarnya telah dididik. dididik untuk apa? Untuk menghidangkan timbiewak untuk banglah. Jadi formulanya Rahman heran, Muhyiddin dididik hidang timbiewak untuk banglah. Pemula yang cikgu perkenalkan ini tiada kaitan antara orang yang dalam memati ataupun baru nak mati. Tiada kaitan langsung dengan sesiapa pun. Ianya adalah hanya kaedah mengingat untuk membantu pelajar-pelajar mengingati tentang fakta sejarah sahaja. Tiada kaitan antara yang dalam memati ataupun baru nak mati sekali lagi. Tiada kaitan dengan sesiapa pun. Ianya hanya untuk memudahkan pelajar menghapai fakta sejarah. Okey, tengok perangkat formula. Rahman merujuk kepada Rahman juga. Di mana Tunku Rahman ada dua semangan. Memberi idea penubah OIC dengan menjadi setiausaha agung OIC yang pertama. Hairan merujuk kepada Iran. Tengok, ejaan Hairan. Empat huruf terakhir itu merujuk kepada negara Iran. Di mana Malaysia menjadi perantara dalam menyelesaikan konflik Iran dan juga Iraq. Muhyiddin merujuk kepada Mujahidin. Apa persamaan Muhyiddin dengan Mujahidin? Persamaan pada huruf MU di depan dengan perkataan idin di belakang. Jadi, Muhyiddin merujuk kepada Mujahidin. Mujahidin di mana? Mujahidin di Afghanistan. Dididik merujuk kepada pendidikan. Pendidikan berasal daripada perkataan didik. Sama macam dididik. Jadi, dididik tu merujuk kepada pendidikan. Hidang. Hidang merujuk kepada persidangan. Persidangan berasal daripada perkataan sidang. Sidang kalau buang S ganti kepada H menjadikannya hidang. Jadi hidang tu merujuk kepada apa? Merujuk kepada persidangan iaitu sidang di mana Malaysia menjadi tuan rumah bagi tempat persidangan OIC. Kemudiannya tin, tin merujuk kepada Palestin. Palestin ada tiga sebutan. Palestin juga ambil sebutan terakhir menjadikannya tin. Biawak merujuk kepada bia juga iaitu biasiswa. Ingatlah persamaan biawak dengan biasiswa adalah tiga huruf awal. Jadi biawak tu merujuk kepada apa? Merujuk kepada biasiswa. Untuk merujuk kepada UIA. Persamaan pada huruf U di depan. Bang merujuk kepada bank. Bank, ejaan bank. Kalau buang huruf K ganti dengan huruf G menjadikannya bang. Dan last sekali lah merujuk kepada Abdullah. Abdullah ni selalunya orang yang bernama Abdullah akan dipanggil lah. Pak lah. Bang lah. Tadi Abdullah ni singkatannya adalah lah. Jadi lah merujuk kepada nama Abdullah. Jadi semua sekali ada apa, -apa peranan Malaysia di dalam OIC? 10 peranan. Dia punya formula Rahman Hairan, Muhyiddin dididik hidang tim untuk Bangla. Rahman merujuk kepada Tunku Abdul Rahman memberi idea penubah OIC dengan menjadi setiausaha agung OIC yang pertama. Hairan merujuk kepada Iran dan Irak di mana Malaysia menjadi perantara menyelesaikan konflik di Iran dan Iraq. Mujahidin merujuk kepada Mujahidin Afghanistan Malaysia sokong. Dididik merujuk kepada pendidikan, hidang merujuk kepada menjadi tempat persidangan OIC. Tin merujuk kepada Palestin menyokong perjuangan rakyat Palestin. Biawak merujuk kepada pemberian beasiswa untuk merujuk kepada penubuhan UIAM. Banglah Bang merujuk kepada penubuhan bank pembangunan Islam dan lah merujuk kepada Abdullah Haji Ahmad Badawi dilantik sebagai pengerusi OIC. Okey kita lihat serba sedikit setiap satu. Yang pertama Tunku Rahman sebagai setiausaha agung OIC yang pertama. Di mana beliau memegang jawatan tersebut dari tahun 1970 hingga tahun 1974, 4 tahun. Tugas utama beliau adalah mengukuhkan OIC dan memastikan Masyarakat Islam di seluruh dunia mendapat pembelaan yang sewajarnya. Sebelum cikgu masuk dengan lebih lanjut, sekiranya pelajar ingat formula saja. Formula peranan Malaysia atau persembangan Malaysia dalam OIC. Formula tadi, maka pelajar dah akan dapat 10 markah. Untuk peranan Malaysia dalam OIC, markah tertinggi hanya 8 saja. Sekiranya dapat sep, dapat ingat 10 formula ni berdasarkan formula Rahman Hairan. Muhyiddin dididik. Hidang dia untuk banglah ingat formula ni saja dah sangat cukup sebab apa sebab markah tertinggi bagi untuk soalan tentang peranan ataupun sumbangan Malaysia dalam WC ni hanya 8 markah saja formula ni semua merujuk kepada 10 perkara iaitu 10 markah ingat formula ni pun dah sangat cukup okey seterusnya yang Kedua, menyelesaikan konflik Iran-Iraq di mana Malaysia menjadi perantara bagi menyelesaikan konflik Iran-Iraq melalui OIC. Selepas pengumuman gencatan -gen senjata, gencatan senjata antara Iran-Iraq, sepasukan 15 orang pegawai tentera Malaysia menyertai pasukan tentera pemerhati PBB. Menyokong perjuangan Mujahidin Afghanistan. Malaysia menyokong perjuangan Mujahidin Afghanistan terhadap rejim Kabul. Ingatlah Mujahidin Afghanistan ni menentang rejim Kabul. Jadi Afghanistan menentang siapa? Menentang rejim Kabul. Rejim Kabul ni dibantu oleh Kesatuan Rusia sejak tahun 1979 lagi berlaku penentangan. Sebagai buktinya Malaysia membenarkan Mujahidin Afghanistan membuka pejabat perwakilannya di Kuala Lumpur sejak tahun 1984. Okey, khususnya dalam bidang pendidikan, Malaysia bersama-sama OIC memberikan penekanan kepada pembangunan pendidikan di dalam negara anggota melalui pembiayaan pelajaran dan kebajikan. OIC yang banyak dan OIC juga menjaga kebajikan pelajar. Jadi semua yuran OIC yang tanggung, dan OIC yang menjaga kebajikan pelajar di dalam pendidikan. Okey, kemudiannya Malaysia juga turut menjadi tempat persidangan OIC di mana persidangan YC telah dijalankan di Kuala Lumpur pada tahun 2003. Malaysia juga menyokong perjuangan rakyat Palestin. Di mana Malaysia memberikan sokongan yang sangat kuat terhadap perjuangan rakyat Palestin dan pertubuhan pembebasan Palestin untuk rakyat Palestin menentukan nasib mereka sendiri dan rakyat Palestin mendapat negara yang merdeka. Jadi ada dua hak rakyat Palestin. Yang pertama hak menentukan nasib mereka sendiri dan yang kedua hak mendapatkan negara yang merdeka. Okey, kemudiannya pemberian beasiswa. Beasiswa diberikan kepada pelajar dari negara OIC untuk belajar di UIA. Jadi semua pelajar daripada negara OIC dapat semua belajar ke UIA dengan mendapat beasiswa yang penuh. Okey selain itu juga OIC juga telah membantu Malaysia dalam pembinaan UIAM Universiti Islam Antarabangsa ini diwujudkan hasil bantuan daripada OIC Bank Pembangunan Islam ditubuhkan pada tahun 1973 Malaysia memperoleh faedah selepas menyertai Bank Pembangunan Islam berupa pinjaman apa guna bank? Bank mestilah memberi pinjaman. Pinjaman untuk buat apa? Untuk membiayai segala projek pembangunan negara. Penubuhan Bank Pembangunan Islam juga membawa perkembangan sistem perbankan Islam melalui penubuhan bank Islam di seluruh dunia seperti Dubai Islamic Bank, Islamic Bank of Bahrain dan Bank Islam Malaysia Berhad. Jadi, apa faedah yang Malaysia dapat melalui Bank Pembangunan Islam? Mendapat pinjaman untuk membuat banyak projek pembangunan. Dan yang terakhir, Tun Abdul Muhammad Badawi dilantik sebagai pengerusi OIC pada tahun 2003 Jadi sebagai pengerusi, Malaysia berhadapan dengan Toh Mahan Yang sedang melanda masyarakat Islam pada ketika itu Di mana dikaitkan dengan 3 K K yang pertama, keganasan K yang kedua, kemiskinan Dan K yang ketiga, kemunduran Jadi Malaysia menggunakan pendekatan dengan cara mengenengahkan nilai kesederhanaan dan menolak segala bentuk keganasan Jadi yang paling penting yang kena ingat apa Tuan Abdul Nga Ahmad Badawi dilantik sebagai pengurusi OIC pada tahun 2003 Itu yang wajib ingat Okey, kita lihat contoh soalan objektif Sebelum masuk soalan objektif Cikgu nak peringatkan sekali lagi Ada berapa peranan semuanya sekali Malaysia dalam OIC? Ada 10 peranan Apa formulanya? Rahman Hairan Muhyiddin dididik hidang tim biawak untuk banglah. Ingat formula tu dah sangat cukup untuk menjawab soalan tentang OIC. Okey tengok soalan objektif yang pertama. OIC ditubuhkan pada 25 September 1969 di Rabat Maghribi. Mengapakah OIC ditubuhkan? A. Menyebarkan Islam. B. Menyokong kepimpinan Khalifah Islam. C. Membetulkan pandangan masyarakat bahawa Islam bukan pengganas. Dan D. Memperjuangkan kepentingan umat Islam dalam segenap bidang di seluruh dunia. Okey, mana satu pilihan jawapannya? Pelajar-pelajar cikgu sekalian. Ya, D. Memperjuangkan kepentingan umat Islam dalam segenap bidang di seluruh dunia. Pandainya. Okey, soalan nombor 2. Tunggu Abdul Rahman dilantik sebagai setiausaha agung OIC yang pertama pada tahun 1970. Apakah tugas utama beliau dalam OIC? Satu Roma mengukuhkan OIC. Dua Roma membantu menyebarkan Islam ke negara maju. Tiga Roma menyedarkan masyarakat dunia bahawa Islam bukan penganas. Dan empat Roma memastikan masyarakat Islam di seluruh dunia mendapat pembelaan yang sewajarnya. Okey, pilihan jawapan. A. Satu dua. B. Satu empat. C. Dua tiga. Dan D. Tiga dan empat. Okey, mana satu jawapan yang sebenarnya? Semua pelajar-pelajar cikgu. Ya, satu dan empat Pandainya hmm. Okey, soalan nombor tiga Apakah sumbangan Malaysia adalah OSI melalui bidang pendidikan Satu Roma membiayai pelajaran Dua Roma menjaga kebajikan pelajar Tiga Roma membantu membina sekolah di pedalaman 4. Roma memberi latihan kepada guru dalam penguasaan bahasa Inggeris Okey, pilihan jawapan A, satu dua B, satu empat C, dua tiga Dan D, tiga dan empat Okey, mana satu pilihan jawapan Semua pelajar-pelajar cikgu Ya, satu dan dua. A, eh, pandainya. Hmm. Okey, soalan nombor empat. Malaysia menyertai bank pembangunan Islam pada tahun 1974. Apakah manfaat yang Malaysia perolehi menerusi bank pembangunan Islam? A, menambah penggunaan dina emas. B, membantu meningkatkan nilai ringgit. C, mendapat pinjaman untuk projek pembangunan. Dan D, meningkatkan kadar pertukaran mata wang asing dalam negara. Okey, mana satu pilihan jawapannya? Sekali lagi pelajar-pelajar cikgu sekalian Ya C mendapat pinjaman untuk projek pembangunan Tahniah cikgu ucapkan Okey, soalan objektif yang terakhir Masyarakat Islam dunia sering dikaitkan dengan keganasan Apakah tindakan Malaysia menerusi OSI untuk mengatasi masalah ini Sewaktu di bawah pentadbiran Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi Okey, pelan jawapan satu roman, Menolak keganasan Dua roman mengetengahkan nilai kesederhanaan Tiga Roma menuduh negara barat sebagai pengganas dan Pak Roma mengajak negara Islam memboikot barangan barat. A12, B14, C23 dan D3 dan 4. Okey, mana satu pilihan jawapannya yang terakhir kali ini pelajar-pelajar cikgu? Ya, 1 dan 2. A. E, pandainya. Hmm. Okey, last kali kita bincang soalan AC. Markahnya 488 iaitu 20 markah. Okey, kita lihat satu persatu. Soalai tanya, nyatakan latar belakang penubuhan pertubuhan persidangan Islam OIC 4 markah. Okey, untuk memulakan jawapan soalai saya seperti biasa ambil balik kata kunci soalan. Latar belakang penubuhan pertubuhan persidangan Islam atau OIC ialah ditubuhkan pada 25 September 1969 bersepenuh dengan persidangan dunia Islam pertama di Rabat Maghribi ketika berlaku serangan ganas puak Zionis terhadap Masjid Al-Aqsa. Tujuan perubahan YC adalah untuk memperjuangkan kepentingan umat Islam dalam segenap bidang di seluruh dunia. Selain itu, YC dianggotai oleh 57 buah negara. Kalau tak mau guna selain itu, boleh je tulis-tulis. YC dianggotai oleh 57 buah negara pun tak ada masalah. Okey, soalan B. Terangkan sumbangan Malaysia dalam OIC. Apakah anda soalan? Sumbangan Malaysia dalam OIC. Ada formula tak soalan ni? Ada kan? Apa formulanya? Rahman Heran Muhyiddin dididik hidang timbiawa untuk banglah. 10 perkara tu. Tengok soalan ni apa markah? Hanya 8 markah saja. Jadi semua isi-isi penting tu ikut formula. Automatik sangat layak dapat 8 markah. Okey, seperti biasa, untuk memulakan soalan AC, ambil balik dia punya kata kunci soalan. Semangat Malaysia dalam YC ialah tungkuan beramal berperanan memberi idea penubah YC dan dilantik menjadi setiausaha agung YC yang pertama. Titik. Lepas titik, ingatlah wajib letak penanda wacana. Selain itu, di samping itu seterusnya. Di sini, cikgu nak ajak menggunakan penanda wacana nombor iaitu bermula dengan kedua. Mengapa kedua? Sebab kita masuk isi yang kedua. Kedua, Malaysia menjadi perantara bagi menyelesaikan konflik Iran-Iraq melalui OIC. Lepas kedua, ketiga, Malaysia menyokong perjuangan mujahidin Afghanistan terhadap rejim Kabul. Keempat, Malaysia bersama-sama OIC memberikan pendekanan kepada pembangunan pendidikan melalui pembayaran, pembiayaan pelajaran dan kebajikan. Kelima, Malaysia menjadi tempat persediaan OIC pada tahun 2003 di Kuala Lumpur. Keenam, Malaysia memberikan sumbangan kuat, sokongan kuat kepada perjuangan rakyat Palestin untuk mempunyai sebuah negara yang merdeka. Ketujuh, memberikan beasiswa kepada pelajar dari negara OIC untuk belajar di UIA. Dan last sekali ke-8, Tun Abdul Ahmad Badawi dilantik sebagai pengurus UIC pada tahun 2003. Okey, last sekali soalan kebat dia tanya. Pada pendapat anda, apakah faedah yang telah Malaysia perolehi semasa menjadi ahli pertubuhan OIC? Apakah anda soalan? Faedah Malaysia dapat dalam OIC. Okey ini soalan kebat. Soalan kebat seperti biasa yang cikgu ajar mesti ada empat perkara, ada isi, huraian, contoh dan last sekali ada kesannya. Okey untuk memulakan soalan esei seperti biasa ambil balik dia punya kata kunci soalan. Faedah yang telah Malaysia peroleh semasa menjadi ahli pertubuhan OIC ialah kepimpinan Malaysia diiktiraf sebagai terbaik dalam negara Islam. Contohnya Tun Abdul, Abdul Rahman dilantik sebagai Tunku Abdul Rahman dilantik sebagai setiausaha agung YC yang pertama. Hari ini dapat menunjukkan keunggulan kepimpinan negara di peringkat antarabangsa kesannya imej negara meningkat di persada dunia. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? Menggunakan nombor ataupun penanda wacana. Jadi cikgu ambil di sini faedah kedua. Ataupun kedua saja boleh. kedua koma. Kita okay, tengok ayat cikgu faedah kedua Koma mendapat penghormatan dari negara-negara anggota Hal ini kerana Malaysia serius dalam memperjuangkan hak dan kebajikan negara Islam Contohnya, Malaysia menjadi perantara dalam menyelesaikan konflik Iran dan Iraq Kesannya, keamanan dalam negara Islam dapat dikekalkan Okey, hanya sekadar itu saja Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah seterusnya Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh